Aku tak sabar je nak makan ni. Aku dengar korang cakap ni, aku lapar ni. Tapi kalau tengok teksi ayam dia pun macam menarik gila. So, kita orang dah tak sabar sangat nak makan kat sini. Siap eh? Okay, nanti aku orang lain dah makan je. Makan dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Kena dengan nama ayam bakar madu. Sedap gila. Dia bakar perfect. Dalam dia bakar tu pun mereka masak lah. Jadi kalau bakar kan dia macam kita tak masak kan. Tapi kat sini dia bakar, kira ni masak. Dalam ni kita boleh tengok dia punya ayam tu memang fully masak. Orang panggil cook to perfection. Ya. Yeah. Which one? Wah, dia okey lah. Jangan nak dibandingkan lah. Tapi okey je senang. Oh my god. Sedap. Itu tak boleh bawa cakap. Dia, daging dia. Dia punya daging, suka aku cakap lembut. Tak liat? Tak liat. Oh. Dia wah, dia pun sedap dia punya. Yes. Dari tadi aku tengok kambing. Kambing pula? Kambing lah pula. Apa yang mula? Okay, try ni kambing. Sedap tau. Dia tak keras. Dan yang penting, tahan ni. Tahan. Sebelum kita terlupa lah. Kita ada kat RJ Restoran ni, dia ada dua tempat tau. Satu, kalau kau nak santai-santai, kau boleh duduk kat luar ni. Kalau kau rasa panas ke, nak ada privacy ke, ada tempat aircon kat dalam. Kita ada bilik aircon tau. Dan kemudahan apa yang ada? Toilet dan surau pun ada juga. So, tak risaulah. Tak payah rushing lah. Macam, nak habis, dah nak habis waktu lah. Yeah, makan-makan. Solat. Settle tak lah. Betul tu. So tak apalah, kita orang nak makan dulu. Nanti kita jumpa lagi korang lepas ni, okey? Jangan lupa korang tak aje story ni tau. Sedap. Best gila. Kami daripada Aji menawarkan masakan Melayu asli daripada kami. Contohnya macam pajeri ekor. Tengok pajeri ekor, rempah gili, ayam bakar madu, ayam kampung, lepas tu kambing. Kambing tu ada dua, satu kambing goreng, satu kambing gulai. Operasi kami pukul 9:30 lah. 9:30 tu memang ada lah, tapi pelan-pelan naik. 9:30 sampai pukul 5 petang. Okey, lepas tu kami juga AJ adalah kedai mesra student. Kami akan bagi kepada semua student, bawa mai je kat matrik 10%. Especially student Unimed. Memang student Unimed selalulah mai kedai kami ni, sebab kalau kedai kami antara dekat Perlis ni, kedai yang 10% boleh diskaun untuk student sahaja. Okey.